Hai semua. Hari ni Kak Ida nak buat makaroni tuna. Baked cheese ya. Kak Ida menggunakan makaroni dan tuna. Kemudian yang ni bahan dia dah siap ni, dia punya cheese dia. Nanti resepi ni insya-Allah Kak Ida akan bagi besok ya, nampak ni. Ha ni dia. Kak Ida siapkan bahan dia makaroni, tuna dan sayuran ya, ni dia. Nama dia makaroni tuna baked cheese Kak Ida style ya. Nah, besok insya-Allah kalau sihat Kak Ida share resepi dia, cara-cara buat dia. Okey. Kita masukkan cheese dia, kita kacau-kacaukan dia, kemudian kita nak bakar nampak ni Kak Ida punya makaroni tuna baked cheese. Ni dia. Oi. Besok insya-Allah ada rezeki Kak Ida share resepi ya. Nampak cukup menyelerakan. Ini dia makaroni tuna baked cheese Kak Ida dah siap. Tarik-tarik lagi. Sedapnya. Kak Ida macam Kak Ida letak cheddar cheese ya. Kak Ida letak mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Dan dia tarik-tarik sikit-sikit tarik lah. Sedapnya makaroni tuna baked cheese Kak Ida style. Ni dia Kak Ida punya makaroni tuna baked cheese. Ni dia. Cukup menyelerakan. Tu dia. Tarik-tarik sikit ya. Ini dia. Sedapnya.